boleh buka cantik. Siap dah. Siap dah. Buka try. Try. Owner. Bismillah. Oh mak kau. Aduhnya. Ni jangan lupa. Tuan kata yang atas tu. Ni keluar. Oh tu dah keluar dah. Dia keluar balik dah ada power tu. Ah. Dia dah tunjuk degree, average. Lepas tu apa nama ni? Yang selalu yang penting balance tu lah. Ni tinggal separuh. Separuh minyak dia tunjuk lagi ada dalam 170 km. Boleh jalan berapa. Betul. Boleh tuan buat gini tuan? Ni dah. Apa dia? Buat macam ni. Hebat. Okey.